Kalau sini tak pecah, ini habislah. Semua tenggelam. Ha. Ini mana cukup, ini kalbet. Sila sini pecah. Ha. Ha. Pecah. Dengan tiga kaki. Orang bagi tahu orang saya dalam 10 minit sudah air sudah naik. Boleh keluar lah. Kita keluar angkat tu barang-barang berharga saja. Ya, kenamnya. Tak tahu dah lebih kurang. Berlaku semalam pukul dia 12. Macam banjir tu dalam pukul 11. Pukul 11 lebih lah. Dah 11.20 lah. Pukul 12 tu lagi terus laju lah air. Turun laju kan air. Belah sana laju. Kita mau menyeberang pun tak boleh. Dia laju sangat. Kata dah situ dalam pukul 3 kau tu tengok dah bawah. Dah jenis macam lah. Dia pasti habis bawah. Habis bawah tengok dalam pukul 3:30 tu tiang api dah runtuh. Dah tumbang sikit. Tu dia orang cakap jaga-jaga tiang api runtuh. Mau keluar nak keluar pun tak boleh. Sudah sekat orang tak ada bantu. Kalau dia orang bantu kita orang boleh keluar. Kan tak ada bantu. Saya suruh pergi sekat jalan. Air laju bawa terus balik belakang. Lepas tu dalam situ saya balik belakang. Lepas tu nak pergi lagi dah tak boleh. Kata dia orang kata keluar lah. Takkan boleh duduk dalam rumah dah tak. Mana boleh duduk dalam rumah. Saya kata nak keluar tak boleh macam mana. Lepas tu duduk dalam rumah lah. Air sikit masuk kan. Boleh berdiri lah kata. Tak apalah bangku duduk. Lepas tu dalam macam tu. Dalam pukul 4. Tengok boom kata. Keluar tengok ni kedai sudah runtuh habis. Dalam kedai ini kedai runcit air sudah masuk. Jadi ya kamera kecil ah. Sini boleh buat tahu ke. Malam hujan pukul berapa? Malam hujan petang tapi saya tak tahu lah pukul berapa. Malam tu pukul 10 dah ada saya telefon. Dia suruh saya tolong. Tolong angkat barang. Rumah dia sudah naik banjir. Tapi memang tak dapat tolong sebab dia punya rumah tu dah memang dah takat dada lah. Masa saya datang tu. Chicken. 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 Chicken.